Gaming mouse bawah RM30 video hari ni. Salam sejahtera rakan-rakan sekalian. Selamat kembali ke Review Je Macha. So geng, hari ni Macha nak share dengan korang satu mouse gaming ni yang murah harga dia, bawah RM30 je. I tengok mouse ni ada dalam 4,000 lebih sale. And rating yang dia bagi 4.9 stars. So Macha ingat might as well beli. Tengok sekali dengan korang apa ada dalam kotak ni. So mouse yang kita nak review hari ni ialah Leaven Q7 RGB Gaming Mouse. Harga dalam RM30, Macha sertakan link dalam description, korang boleh klik lepas video ni. Harga bawah RM30, kita tengoklah. Jom kita unbox macam ni je lah. So anyway, mouse dia ialah jenis wired mouse lah. Tak ada wireless. Tak ada apa-apa lagi, tak ada manual, tak ada driver, apa-apa. So kotak kita boleh buang. Dush. Plastik. Futuristik semacam je mouse dia. So kabel dia dia bagi braided lah. So dia tak ada akan simpul-simpul, tak boleh senang crack lah, boleh tahan lah untuk harga bawah RM30 ni. Kabel dia dalam 1.2 meter lah kot, lebih kurang lah. Kita tengok dia punya material. Material bawah, oh, dia screw semua nampak. Material bawah ni macam ada aluminium sikit. Tepi ni pun kilat habis. Tapi nampak fingerprint lah. Nampak fingerprint. Dan belah ni pun sama. Tak tahu lampu dia keluar dari mana nanti. Okay, kita pasang, kita tengok lah. Ni kat kiri kanan ni pula, ni ada macam ada bolt kiri kanan ni, nampak rugged. Nampak rugged. So scroll, left click, right click, ada dua butang sini, tak tahu maybe previous and next maybe, and then ini ada plus minus, maybe untuk maybe mouse sensitivity lah. So anyway, dalam listing dia, dia ada tiga warna. Dia ada warna hitam, warna putih dengan warna pink. Yang ni ialah warna hitam lah. Oh geng, anyway, yang base yang warna biru ni is the plastic coating macam dekat sinki yang kita jumpa kan. So basically ni ha, plastik je. Wah, full aluminium. Rugged, shiny. So masa macam baca spesifikasi ni online, macam baca dia punya DPI tu boleh go up to 3200 DPI. So most likely butang plus minus ni lah. Nanti kita test, kita tengok higher setting tu on tak on mouse dia. Okay, dah cerita panjang. Macam pasang dulu, kita test sama-sama. Jom. Geng, sebelum tukar camera angle, Macam nak terima kasih kepada subscriber Amirul Fazlan. Thank you. Thank you for the kind words. Okay geng, computer dah on. Jom kita pasang. Kita find out moment of truth. Mouse bawah RM30. Berbaloi tak berbaloi? Oh, ada lampu. Sekejap, reduce dulu dia punya brightness ni. Okay, so masa tak gerak, lampu dia, oh, bleeding. Let's see, kalau gerak, oh, kalau gerak mouse ni, dua ni, left click, right click pun ternyala. Butang ni dia akan jadi merah juga. Kalau kita lepas, dia padam. Lampu dia, oh, ni ada lampu sini. Sekejap, I tell you what, I tutup lampu so kita boleh tengok betul-betul. So bawah ni dia ada opening untuk tengok lampu dia lah. 1, 2, 3. Fuh, view tepi dia ganas babe. Depan ni ada sikit kat bawah ni, sini pun nampak lagi. So masa kita scroll lah, ni lah lampu dua ni jadi merah juga. Oh, so yeah, lampu merah tu is basically the IR, the lampu IR. Bila lampu IR buka, depan atas ni pun lampu merah dia keluar lah. So basically the same lampu. View dari atas punya garang ni ha, dia punya bolt 2 biji ni. Sini pun ada macam 3D effect sikit. Okay, tengah tengok dalam screen, mouse sudah berfungsi. Okay, tukar camera angle. Jom kita testing sikit. Okay geng, mouse dah pasang. As you guys can see, cursor tengah gerak. Right? So, jom kita tengok. Macam biasa, macam selalu bila beli mouse baru, I akan test guna website ni, mouse tester. Make sure basic butang semua fungsi. Yang ni pun macam sertakan dalam link, korang boleh klik kalau korang nak test korang punya mouse. So, kiri, kanan, scroll, ni ha. Okay, cun. And then, let's see ya. Yang butang atas bawah ni kan, plus minus. I tekan paling minus. Tengok macam mana cursor speed dia. Kalau maximum, wah, memang sensitif. Memang sensitif. Okay, boleh percaya jugalah. I rasa lebih kurang 3000 DPI jugalah. Rasa dia punya scroll kan, memang laju. So, let's see ya. Ini function baru tengok eh. Kalau paling slow, tekan ni, dia akan keluar warna merah sekali. Increase satu. Hijau, clip slow.
Biru kelip laju sikit, paling laju. Purple kelip pap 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 pap. So that's the fastest lah. So I tak tahu dia punya DPI setting for each point ni berapa, I tak tahu exactly. Tapi korang kalau beli mouse ni, korang boleh set DPI mana yang korang paling comfortable lah. Right, so sensitivity, kalau saya kan, I rasa I taruh yang yang warna biru lah, yang kedua paling laju. Ha, setting tu I rasa untuk gaming just nice. Just nice. Kalau nak main FPS ke apa kan, I rasa just nice. Right, and then dua butang ni pula, kalau yang bawah ni, I tekan, dia pergi back. Kalau tekan ni, pergi front. So yang ni pun korang boleh check ni lah. Bila I tekan, menyala. Bila I tekan back, menyala juga. Gang, actually ya, untuk harga ni, I rasa quite responsive jugalah mouse ni. Bawah RM30 je kot. Hand feel dia, berat dia okey. Dia tak ringan tau. So, masa tengah layan game, okey, cun. Cuma dia tak smooth sangat lah bawah dia. I rasa sebab ni ha, dia punya ni. Dia ada friction pad ni. Tapi, rasa kasar. Tak tahu korang boleh dengar tak dia geser sini mousepad. So, geseran dia I rasa lebih daripada bawah ni. Anyway, harga bawah RM30, tak boleh complain banyak mana lah kan. I rasa untuk harga ni, so far, looks good. So far, looks good. Leaven Q7. Macam dari tadi, nampak empat skru ni. Tangan gatal nak buka lah. Apa kata kita buka? Try buka tengok ada apa dalam ni. Once again, view bawah. Lampu terang sikit. Tengok dia punya reflection dia macam mana. Ni memang nampak kesan jari lah. Fingerprint magnet. Skru dia dah pasang. Yang ni bukan nut lah. This is apa? Skru lah. Oh, dia lah. Ni nampak macam bolt tapi sebenarnya bukan bolt. Macam ya tapi bukan. Dia ada spring dekat dalam. Just to bagi efek nampak macam bolt. Tak tahu ni jangka masa lama ni akan karat ke. Tapi satu benda confirm, dia akan kumpul habuk sini dengan minyak-minyak tangan kita ni. So susah nak bersihkan tempat ni sikit lah. Yang lain-lain ok boleh lap lagi kot. Tapi ni ha. Area ni macam risau sikit. Kalau pakai lama-lama macam mana. Jom kita buka. Korang rasa ada apa dalam ni? Ke just plate biasa-biasa je? So basically ini dia claim sebagai dia punya base plate lah untuk bagi weight. Yep, memang ada beza lah. Yang ni lebih kepada kalau nak guna untuk office use. Tapi yang ni just fix in place lah. Kita tak boleh adjust depan belakang kiri kanan dia punya weight distribution dia. Just macam ni. Either dengan atau tanpa dia punya plate. Sambil macam pasang balik skru dekat base plate ni. Kalau video ni korang suka setakat ni, tekan butang like bawah tu. Tengok close up braided cable dia sikit. Close up dekat bawah dia sikit ni lah. Tengok. Nampak kesan jari. Hardly pakai 10 minit. Yang ni dia bagi macam rubberized finish dah. Dia plastik tapi dia cat. Rasa macam rubber sikit. Yang ni getah. Butang plastik. Agak bising lah. Butang dua ni. Kiri previous and next ni. DPI selector butang. Okay. Scroll. Scroll senyap. Scroll click. Okay lah. Ni macam bunyi standard. Tapi yang ni. Bising. Alright. So, Leaven Q7. Kalau ada korang yang dah pakai mouse ni, tengah pakai mouse ni, sudah pakai mouse ni, komen dekat bawah. Bagi feedback sikit. Long term macam mana quality dia. Sekadar first impression. Macam rasa bawah RM30, mouse ni memang worth it. Okay gang, korang boleh klik dekat sini untuk continue watching video dalam macam ataupun continue watching playlist bawah ni. Itu saja video untuk hari ni. Macam jumpa korang dalam video akan datang. Macam biasa, signing off macam korang. Ciao.